kita pindah tempat dan sebagainya. Jadi alhamdulillah kita dapat adakan di sini. Menggunakan dialek Kelantan dalam drama dan filem dilakonkan atau diarahkan, namun ia dapat diterima bukan sahaja dalam kalangan penduduk Kelantan, malah di seluruh negara. Nama pengarah dan pelakon berkaliber Sabri Yunus, 61 tahun, tidak asing lagi dalam industri seni tanah air kerana beliau dikenali ramai. Bukan sahaja dikenali dalam kalangan orang dewasa, kanak-kanak juga turut mengenali nama besar itu yang turut membawa identiti Kelantan. Kejayaan pengarah dan pelakon itu turut mengharumkan nama Kelantan sehingga drama yang diarahkan atau dilakonkan beliau mendapat tempat di hati penonton seperti Pok Ya Chong Chode. Menurut Sabri, beliau mula terbabit dalam industri seni sejak 1980-an dan lebih 100 drama termasuk filem sudah beliau berlakon. Pada masa yang sama, beliau juga sudah mengarahkan lebih 40 drama dan telefilm bermula sejak 2011 sehingga kini. Anak jati Kota Baru itu berkata drama yang menggunakan dialek Kelantan juga mengetengahkan budaya masyarakat Kelantan sekaligus dapat memperkenalkan kepada penduduk negeri lain. Menurutnya, setiap drama yang dibuat atau dilakonkan adalah mengikut permintaan terutama daripada pihak stesen televisyen atau skrip yang ditulis. Bermula dari situlah idea datang saya untuk buat tempat berdarah. Bila idea itu dikongsikan kepada saya dan saya harap sebagai naskah untuk sebuah cerita ini mencari isu-isu cerita dan teman-teman. Saya seorang pengarah yang sangat jiwa saya lain, jiwa saya melihat orang lain. Saya juga